Panggil mak. Ibu. Ibu. Oh, mami. Ibu. Rasanya masa ayah tak ada kot. So ibu jadi ibu dan juga ayah untuk kita. Jemput balik sekolah. Walaupun time tu macam ramai adik-beradik kan. Naik motor. Lepas tu masak makanan favourite lah. Melahirkan dan membesarkan serta mendidik. Mak akak memang dah membesarkan akak daripada kita orang kecil, since ayah akak dah tak ada, meninggal lah. So almost 27. Pengorbanan seorang ibu tu tak kisah walaupun my mom tak kerja sebab dia immigrant kan. Dia pun sanggup cari the whole house untuk membelikan kita something walaupun kita tak ada minta. Lu masakkan bekal untuk akak? Apa yang kita macam Echa cakap, benda tu Echa tak ingat. Tapi mak kita ingat. Contohnya masakan favourite lah. Waktu kita accident, benda pertama yang dia buat is masa kita sampai rumah, dia datang and peluk kita. Lalu kalau nak cari barang yang tak jumpa, mesti panggil ibu. Bila one random day, I kata, sedapnya makanan ni, contohlah, ayam masak merah. So, bila I cakap, sedapnya ayam masak merah ni. And then the next day, dia akan masak benda yang ayam masak merah. And then the next day, ayam masak merah. Sampai I cakap, dah bosan lah. So, dia akan tukar menu lain. So, this is something yang dia buat yang I selalu ingat. Kuat, sabar, penyayang. So, first ialah strong. He's also very, very loving, very selfless. Terlampau baik, lembut hati, yang buat nangis. Kuat. Cantik. Of course. And rajin. Tabah, kuat, penyabar. Untuk mak, adik saya mak, terima kasih sebab lahirkan adik, and terima kasih sebab jadi ibu yang sangat-sangat baik dan memahami. And I love you and selamat hari ibu. Selamat hari ibu untuk ibu. Semoga Allah sentiasa berkati ibu dunia dan juga akhirat, dan semoga setiap jasa yang diberikan untuk ibu Allah balas dengan benda baik. Selamat hari ibu kepada ibu saya sebab membesarkan saya serta mendidik saya serta jadi ibu saya lah. Selamat hari ibu. I just wish my mom happy, tenang di sana, and I also wish all of the mothers out there happy Mother's Day to all of your mothers. Walaupun your mom currently your mom is still there, so treat her with lots of love, sayangkan ibu anda, and be there for them while mereka masih hidup lagi. Hai Bu. Selamat Hari Ibu. Adik ucapkan semoga ibu sentiasa sihat dan sentiasa bahagia selalu.